Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika. Salawatullah alaika. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwwata illa billahil 'aliyyil azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yang saya hormati tuan pengurusi masjid ini, Masjid Nur Islam. Kemudian tuan-tuan imam yang lain yang bertugas 5 waktu, EJK masjid yang hadir pada malam ini, tuan-tuan haji, ustaz-ustaz, puan-puan, hajjah-hajjah yang di belakang sana, seterusnya tuan-tuan, puan-puan, para hadirin yang sekalian. Ya, alhamdulillah. Pertama sekali kita syukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan izinnya, dengan limpah dan kurnianya, maka pada malam ini dapat lagi kita bertemu dalam siri-siri kuliah di masjid ini. Moga-moga saya dan tuan-tuan insya-Allah dapat manfaat bersama. Dan saya hadir pada malam ini bukanlah saya ni orang yang paling alim di antara kalian, dan juga bukanlah orang yang paling pandai di kalian-kalian, tidak. Tapi kita sama-sama berkongsi ilmu. Ya, sama-sama kita berkongsi ilmu. Apa yang saya dapat saya sampaikan kepada tuan-tuan, saya dapat manfaat, dan tuan-tuan, puan-puan di sana pun dapat manfaat bersama, insya-Allah. Jadi para hadirin yang dikasih sekalian, sedia maklum kita semua ni berada di akhir zaman. Ya, kita semua. Kalau ada orang mengatakan bahawa ustaz tidak, masih jauh lagi, 200 tahun, 300 tahun lagi baru akhir zaman. Sebenarnya itu adalah satu kesilapan. Kerana Nabi pun pernah bersabda, sesungguhnya tanda akhir zaman adalah sejak Nabi dilahirkan, diutuskan di muka bumi ini, itu melambangkan akhir zaman. Sebab itu Nabi Muhammad SAW adalah Nabi akhir zaman, dan tentulah kita sekali ini adalah umat akhir zaman, yang mana kita ini berada di satu pasah. Ya, dalam pasah-pasah yang 5 itu kita berada di pasah yang keempat, yaitu pasah yang banyak berlaku fitnah. Banyak berlaku fitnah di akhir zaman. Sama ada fitnah itu kita sedar ataupun tidak kita sedar. Sama ada fitnah itu kita tahu ataupun tidak kita tahu. Banyak tuan-tuan. Ya, sebab ada fitnah yang Nabi katakan fitnah duhaimah, satu fitnah kegelapan. Gelap sangat fitnah itu, dan itu dekat-dekat sudah muncul tanda-tanda kiamat yang besar, yaitu seperti datangnya Dajjal laknatullah. Dan itulah fitnah yang paling besar bila muncul Dajjal laknatullah. Tuan-tuan, perkara ini pasti kita lalui dan akan kita lalui kalau ada di antara kita yang dipanjangkan umur. Sebab itulah
bila kita sebagai orang Islam, kita mengaku orang Islam, ya, di atas muka bumi ini, hendaklah kita perbanyakkan ilmu pengetahuan, yang pertama. Yang kedua, banyakkan amal ibadah. Kata Nabi, badirul bil amal, banyakkan amal ibadah, banyakkan ilmu pengetahuan, supaya tidak kita mudah tertipu dengan fitnah-fitnah yang akan datang. Dan bila kita berada di masjid ini, tuan-tuan, ya, di masjid ini hendaklah kita menjaga tata susilanya ataupun menjaga adab-adabnya. Kerana pentingnya masjid ini, tuan-tuan, sedia kita maklum ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berhijrah daripada Makkah Tul Mukarramah, ya, ke negeri Yatrib ketika itu, Yasrib, dan ketika sampai Nabi ke sana ditukar nama menjadi Madinah. Pertama sekali Nabi buat apa? Sampai-sampai saya Nabi ke tempat itu, ya, Nabi buat masjid. Nabi buat masjid, tuan-tuan. Nabi tidak buat rumah, tidak buat sekolah, tapi Nabi buat masjid. Dan masjid yang pertama didirikan adalah Masjid Quba namanya. Dan selepas itu barulah Masjid Madinah, Masjid Nabawi. Jadi bermakna pentingnya masjid ini, tuan-tuan, tempat kita berkumpul, ya, tempat kita mengeratkan ukhuwah, tempat kita bersilaturahim, tempat kita saling kenal mengenal di antara satu sama lain. Kalau tidak kita datang masjid, walaupun kita ditinggal di satu kampung, mungkin kita tidak kenal siapa yang ini, siapa haji ini, siapa makcik ini, siapa haja ini, siapa orang ini, siapa yang itu. Dan paling payah sekali ketika hendak menguruskan jenazah orang yang meninggal di kampung, ya, tidak pernah dia datang ke masjid, mukanya orang tak kenal. Ketika keluarganya meninggal dunia, barulah dia tercari-cari, mana bani imam ni, mana imam. Orang kata imam di masjid, iyalah aku tak kenal mana satu imam. Sini semua macam muka imam, semua macam imam ni, ada imam muda, imam tua pun ada, tidak kenal dia mana satu imam. Masya Allah, tuan-tuan, tiba-tiba imam pula tidak ada di masjid, outstation, contoh. Sebab itu yang paling afdal belajar tentang pengurusan jenazah adalah anak-anak kepada kedua ibu dan ayah. Yang paling afdal, anak laki-laki terutamanya untuk laki-laki, dan anak perempuan untuk perempuan, lebih afdal. Jadi anak-anak kita, anak-anak remaja kita hendaklah belajar ilmu tentang pengurusan jenazah ketika berada dalam masjid, ya. Ketika berada dalam masjid, dia itu seperti mana satu hadis daripada Abu Qatadah As-Salami meriwayatkan bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Iza dakhala ahadukumul masjid falyarka' raka'atin qabla ay yajlisa." Maknanya apabila salah seorang dari kamu semua masuk ke dalam masjid, hendaklah dia menunaikan solat sunat 2 rakaat sebelum duduk. Sebelum duduk, ya. Hendaklah kita ketika kita masuk masjid, ada antara adab-adabnya, hendaklah kita sembahyang sunat 2 rakaat sebelum kita duduk. Ini adabnya. Sebelum kita duduk, ya, di masjid, hendaklah kita sembahyang sunat 2 rakaat. Kerana peristiwa ini pernah berlaku, ya, terutama ketika hari Jumaat, ya. Ada satu riwayat mengatakan pernah suatu ketika Sayyidina Abu Zar radhiyallahu an masuk ke dalam sebuah masjid. Lantas Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada sahabat itu. Nabi bertanya, kata Nabi, "Sudahkah kamu menunaikan solat sunat 2 rakaat?" Maka sahabat itu menjawab, "Belum ya Rasulullah." Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam kembali berkata, "Berdirilah lalu tunaikanlah." Maka Nabi suruh dia sembahyang sunat 2 rakaat sebelum duduk. Itu ketika hari Jumaat pula tu. Ketika Nabi tengah baca khutbah Jumaat, Nabi tegur dari, sahabat, sudah sembahyang sunat ke belum? Belum ya Rasulullah. Bangun sembahyang sunat dulu. Itu Nabi lah. Tapi kita di sini taklah ikut. Imam-imam kita, para khatib tidaklah buat begitu kan. Nanti kalau buat begitu, imam ni lain sudah ni. Bangun kamu, bangun, contoh. Sembahyang dulu kamu. Tidaklah, ini zaman Nabi. Nabi memanglah sebab dia utusan Allah. Itu pentingnya sembahyang sunat tahiyatul masjid sebelum kita duduk. Penting sangat, tuan-tuan. Sembahyang sunat tahiyatul masjid
sebelum tidur. Tapi kata para alim ulama, janganlah buat sembahyang sunat itu dalam keadaan terlalu lama. Kalau khatib tengah baca khutbah, ringkas-ringkas sajalah, cukuplah Al-Fatihah, tidak perlu surah. Ya, jangan perlu surah. Ini baca surah lagi, macam-macam lagi. Yang lebih dahsyatnya, ada di kalangan orang yang datang ke masjid sembahyang sunat tahiyatul masjid, katanya ketika tengah khatib baca khutbah, masuk ke dalam, rupa-rupanya qada sembahyang salat subuh 2 rakaat. Boleh jugalah, boleh sebelum duduk kan sembahyang sunat, tapi ini qada bukan sunat, fardu. Yang lebih dahsyatnya, dia tak sembunyikan. Sepatutnya sudahlah qada solat fardu yang tertinggal, solat subuh yang tertinggal itu, sembunyi-sembunyilah, tak perlulah baca doa kunut. Ini baca doa kunut, Allahumma hdini fiman hadait, masya Allah, orang kirikan kau ni sudah nak sembahyang subuh. Tidak perlu, sebab doa kunut kan sunat, bukan rukun. Dalam untuk menjaga maruah kita juga sendirilah, sembunyi-sembunyi. Allah lebih tahu. Allah lebih tahu, sembunyi-sembunyi. Sebab dia bukan rukun. Bukan rukun ya. Solat doa kunut bukan rukun solat subuh. Tidak baca doa pun sah. Ini bukan masalah Wahabi atau tidak Wahabi, tidak. Ini memang dalam kitab begitu. Orang yang sembahyang doa kunut sunat muakkad bagi mazhab Imam Syafi'i, hukumnya sunat muakkad. Sembahyang membaca doa kunut sembahyang subuh. Tidak baca doa kunut pun tidak apa, tetap sah, kerana dia bukan rukun solat yang 13 perkara. Ya, begitu. Kerana apa? Kita ini masya Allah, termasuk saya lah, kita semualah tidak luput daripada melakukan dosa, tuan-tuan, tidak luput. Selagi kita ini bernama umat manusia di akhir zaman, umat Nabi Muhammad SAW di akhir zaman, bukan Nabi, bukan Rasul, kita tidak luput daripada melakukan kesalahan dan dosa. Sama ada dosa besar ataupun dosa kecil, tidak luput, tuan-tuan, tidak luput. Sama ada dosa besar ataupun dosa kecil. Sebab itulah ketika kita memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala, kita pohonlah dengan keadaan senyap-senyap, bertaubat dalam keadaan senyap-senyap. Jangan istihar. Datang ke masjid angkat tangan, ya Allah, ampunkan dosaku ya Allah. Kuat-kuat, kurang kanan kiri kanan pun terganggu. Ya Allah, aku telah membunuh orang, habis buka maruahnya. Ya Allah, aku telah berzina, habis buka aibnya. Jangan senyap-senyap. Kerana ini pernah berlaku di zaman Nabi Musa alaihissalam. Ya, satu riwayat, tuan-tuan pun pernah dengar cerita kan? Bagaimana di zaman Nabi Musa alaihissalam hujan sudah lama tidak turun. Sudah lama tidak turun. Jadi Nabi Musa alaihissalam merasa susah hati kerana umatnya sudah tidak tahan dengan kemarau yang begitu panjang. Maka Nabi Musa alaihissalam lantas membawa umatnya di kalangan Bani Israel datang ke satu padang yang luas untuk bermunajat kepada Allah, meminta kepada Allah supaya diturunkan hujan. Nabi, tuan-tuan, yang meminta, memohon. Nabi Musa alaihissalam, Nabi yang bertaraf ulul azmi, bersama dengan kaumnya Bani Israel datang ke satu padang yang luas, memohon pada Allah supaya diturunkan hujan. Kerana sudah berapa lama hujan tidak turun, umatnya dalam keadaan kesusahan, menderita, tidak ada air. Doa punya doa, tidak juga turun hujan. Nabi Musa pun heran. Lantas Allah berbicara dengan Nabi Musa alaihissalam, kerana Nabi Musa yang terkenal dengan kalam Allah, berbicara dengan Musa, wahai Musa, kenapa Allah tidak turunkan hujan? Kerana ada di kalangan umatmu yang melakukan dosa besar. Ada di kalangan umatmu, wahai Musa, yang melakukan dosa besar. Sebab itu Allah tangguhkan hujan daripada turun. Allah tangguhkan hujan. Allah tangguhkan kerana dosa umat Nabi Musa alaihissalam. Di zaman itu, tuan-tuan, di zaman Nabi-Nabi terdahulu sebelum Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sekiranya umat-umat Nabi ketika itu melakukan dosa, direct Allah azab. Direct Allah azab. Zaman kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini berkat doa Nabi. Berkat doa Nabi. Nabi berdoa, ya Allah, tangguhkanlah dulu azab-azab kepada umatku di akhir zaman ini. Tangguhkan, maknanya balaslah di akhirat. Sebab itu kita buat mungkar besar, maksiat besar, dosa besar, tidak ada apa-apa. Jadi orang pun makin suka,
Aku minum arak sudah berapa botol, tidak ada pun azab turun. Kan? Aku membunuh, tidak ada pun azab turun. Aku tidak menghormati orang tua, aku memaki orang tua, tidak ada pun azab turun, kerana Allah tangguh di akhirat. Tapi Nabi Musa, kata Nabi Musa, wahai umatku, ya, siapakah di kalangan kalian yang melakukan dosa hingga kan Allah tangguhkan hujan ini? Tidak ada satu orang pun yang mengaku ketika itu. Kata Nabi Allah Musa, kerana kamu melakukan dosa besar, sebab itu Allah tangguhkan hujan, tidak turunkan hujan. Maka lantas umat Nabi Musa alaihissalam itu kan bertaubat kepada Allah secara senyap-senyap. Umat Nabi Musa yang melakukan dosa itu bertaubat kepada Allah secara senyap-senyap tanpa diketahui oleh orang lain. Hanya Allah yang tahu. Menangis dia, bertaubat dia sungguh-sungguh dengan taubat dan nasuha, istighfar dia. Akhirnya tiba-tiba hujan turun dengan lebatnya. Terkejut Nabi Musa alaihissalam. Ya Allah, kata Nabi Musa, tadi kamu kata ada umatku yang melakukan dosa besar hingga engkau tangguhkan hujan turun. Tapi kenapa sekarang tiba-tiba hujan turun? Maka kata Allah, wahai Musa, sesungguhnya umat kamu itu yang melakukan dosa itu baru saja bertaubat kepadaku, dan aku terima taubatnya. Aku terima taubat hambaku itu. Dengan sebab itulah aku turunkan hujan. Jadi Nabi Musa alaihissalam ini tertanya-tanya, siapakah gerangan umatku yang melakukan dosa ini? Maka dia pun tanya kepada Allah, ya Allah, bolehkah aku tahu siapakah umatku yang melakukan dosa ini? Kata Allah, Rabbul Alamin, Allah yang maha pengasih dan maha penyayang. Kata Allah, ya Musa, sesungguhnya dia melakukan dosa dengan senyap-senyap. Aku tidak buka keaibannya. Apakah aku buka keaibannya dengan sebab dia bertobat senyap-senyap? Sedangkan dia melakukan dosa pun aku tutup keaibannya, kata Allah, daripada umum, daripada publik. Ini kan pula dia bertobat kepadaku. Takkan aku buka, wahai Musa. Akhirnya Nabi Musa AS pun tidak tahu siapa umatnya yang bertobat itu. Dan inilah maknanya, tuan-tuan, kalau kita bertobat kepada Allah senyap-senyap, sendiri-sendiri, ya, malam-malam bangun, pukul 2 malam, pukul 3 malam, tobatlah kepada Allah, istighfarlah banyak-banyak kepada Allah, ya. Jangan kuat-kuat, jangan jiran sebelah pun dengar suara kita, astagfirullah. Kenapa orang sebelah ni? Ya Allah, astagfirullah, matailah aku. Contoh ni bahasa sanalah, kan? Habis. Tak boleh begitu, ya. Astagfirullah, ampunkan aku ya Allah, ampunkan aku ya Allah. Jangan, tuan-tuan, senyap-senyap itu lebih bagus. Kita bertobat hingga menitiskan air mata. Kalau istri kita faham, okeylah, istri kita di rumah, kan? Abang-abang, haji-haji, pakcik-pakcik bertobat di rumah, istri kita faham. Abang, kenapa kau menangis? Mau tambah satu lagi ke abang? Bukan begitu sayang, aku menangis bukan mau tambah satu. Jadi, kau tak tahu bang masalahnya ni. Aku ni bertobat kepada Allah, datang pula egonya, datang pula riaknya. Aku ni bertobat kepada Allah, kau bising, kau tidurlah situ, membutaklah kau di situ. Apa kau bising-bising? Ini kalau suami dan istri tidak kesepahaman. Tapi kalau istri faham, dia nampak suaminya bertobat, ya Allah ampunkan dosaku, maka istrinya pun bangun, ambil wuduk, sama-sama bertobat kepada Allah. Ini lebih bagus. Ataupun si istri yang bangun terbalik pula, istri yang bertobat kepada Allah, si suaminya menguruk, apa kau ni yang bising-bising tengah malam? Jadi sebab itu senyap-senyap, seperti Rabi'atul Adawiyah, seorang wali Allah perempuan, bertobat kepada Allah. Dia menangis kepada Allah, merintih kepada Allah di tengah malam, ya, khusyuknya kepada Allah untuk bertobat. Akhirnya Allah angkat darjatnya, Allah angkat darjatnya, menjadilah dia kekasih Allah, aulia Allah. Kerana orang yang bangun malam, tahajud ke apalah dia buat malam, maka Allah akan angkat darjatnya, tempat yang tinggi di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Di dunia orang nampak dia biasa, lembek, loyok-loyok datang ke masjid, tetapi dia ni wali Allah. Kita tidak tahu. Mungkin ada di kalangan jemaah masjid ni wali Allah, kita tidak tahu. Kerana yang paling Allah sembunyikan daripada mata orang awam adalah para wali. Tidak ada yang mengenal wali melainkan wali. Tidak ada orang mengenal wali Allah orang itu melainkan orang itu wali Allah. Tidak ada.
Kalau Nabi memang diistihar, tapi zaman kita sudah tidak ada Nabi, jadi tidak adalah. Tapi kekasih Allah ada di kalangan kita, kita tidak tahu. Mungkin ada di kalangan kita, wallahu alam. Dengan berkatnya itu mengaminkan doa kita, maka Allah angkat hijab, Allah terima doa kita. Tak kira lelaki-laki ke perempuan ke, ya, mudah-mudahanlah di kalangan kampung kita ini ada orang saleh. Di antara tanda-tanda orang saleh kata para alim ulama ialah, di antara tanda-tanda orang saleh kata para alim ulama adalah, Imam Syafi'i mengatakan di dalam kitabnya bahawa orang saleh itu tandanya orang saleh kekasih Allah lah. 18 jam dia beribadah kepada Allah sehari semalam. 18 jam. Bila kita dengar, Ustaz 18 jam matilah. Sedangkan sembahyang 5 waktu paling-paling pun 1 waktu 5 minit kali 5 25 menit. 18 jam ya Allah. Ibadah apa aku lakukan? Baca Quran pun setengah jam. Contoh, surah Yasin 20 menit. Kalau malam Jumaat zikir-zikir, aduh sedikit sangat. Kata ulama memahamkan pada kita begini. Sesungguhnya ibadah itu bukan setakat ibadah yang dapat pahala ini. Ia dapat pahala bukan setakat salat di masjid 5 waktu. Itu memang ibadah, tapi bukan setakat itu. Bukan setakat baca Quran di masjid, itu memang ibadah, tapi bukan setakat itu. Bukan setakat berzikir, itu memang ibadah, tapi bukan setakat itu. Bukan setakat sedekah, itu memang ibadah, tapi bukan setakat itu, kata ulama. Orang rajin tolong orang, membantu orang, memang itu ibadah, tapi bukan setakat itu, kata ulama. Kata para alim ulama, ya, kata para alim ulama, apa saja kita lakukan sejak kita buka mata hingga tidur kembali, pejam mata, buka mata pagi-pagi hingga tidur kembali pada malam hari, tutup mata, kalau diniatkan kerana Allah jadi ibadah. Kita malam ni nanti balik, malam ni kan kita balik, kita baring-baring ambil uduk. Uduk sudah ibadah kan? Niatkan kerana Allah, ya Allah aku tidur malam ini kerana-Mu ya Allah, supaya aku senang beribadah, supaya badanku sihat, supaya aku boleh bangun malam sebelum bantu orang. Kita tidur pukul 12 malam, contoh yang selalu lewat tidur, ya 12 malam, bangun pukul 4 pagi, berapa jam? Taruhlah mungkin ada rekan kita yang awal sikit lah, pukul 11 malam sampai 4 pagi, berapa jam? 6 jam, lebih kurang kan? 11 campur 4, 5 jam. 5 jam, dalam 5 jam itu kita tidur tadi, niat kerana Allah, 5 jam kita beribadah. Nah, 5 jam sudah beribadah. Kemudian makcik ini dia kerja di kedai runcit. Dia semua ada kerja masanya di kedai runcit. Dia ada kedai runcit sendiri di sebelah masjid, kedai runcitnya. Dia jual kopi, dia jual gula, dia jual garam, sayur-sayuran, bawang, telur, beras, walaupun beras sudah naik harga, dia jual juga. Jadi tiba-tiba dia mendengar orang di masjid, kaum-kaum ibu datang, "Bapa kamu ke masjid?" "Kami ini baca Quran, ada imam kami ajar kami baca Quran, berdoain." "Aduh ruginya aku duduk di kedai runcit, tidak ada apa-apa aku buat. Makcik-makcik haja-haja semua ke masjid sana, ya baca maulid Rasul, marhaban dan sebagainya. Untungnya diorang cemburu." Dia tidak paham kalau dia meniaga kedai runcit niat kerana Allah. Sejak dia buka kedai runcit pukul 7 pagi hingga pukul 6 petang, niat kerana Allah, jadi ibadah, dapat pahala. Sebab dia tolong orang kampung. Orang kampung tidak perlu jauh-jauh pergi bandar beli beras, ada sudah beras. Orang kampung tidak perlu jauh-jauh beli sayur, ada sayur di kedainya. Dia khidmat pada orang kampung, dapat pahala dia membantu orang, niat kerana Allah. Ibadah berapa jam? Jam 8 dia buka contoh sampai jam 6, berapa jam? Campur lagi sembahyangnya, campur ibadah lain, mungkin dapat 18 jam. 18 jam dah beribadah niat kerana Allah, dapat pahala. Dengan syarat, kata ulama, dengan syarat jangan tinggalkan perkara yang asas, iaitu rukun iman dan rukun Islam. Jangan tinggalkan solat. Niaga-niaga juga sembahyang, tetap sembahyang. Ini niaga-niaga sembahyang fardu tak payah. Jangan. Sembahyang fardu kunci segala-galanya. Hubungan kita dengan Allah sembahyang fardu. Qul 2, 4, 3, 4. Qul 5 waktu itu. Hubungan kita dengan Allah, kunci dengan Allah. Untuk mendekatkan diri kepada Allah, itulah kuncinya. Apa saja kita lakukan, kalau kita tidak meninggalkan ibadah yang asas, iaitu sembahyang fardu 5 waktu, niat kerana Allah, dapat pahala. Ini sembahyang tak payah.
tapi niat kerana Allah, tidak sah. Kerana apa? Kerana semua ibadah kita ni berdiri, kakinya, tiangnya adalah sembahyang. Sembahyang tiangnya. Rukun Islam yang keberapa? Sembahyang. Ya, termasuk rukun Islam yang 5, sembahyang. Jadi jangankan tinggal sembahyang. Ibu-ibu bertanya pula, Ustaz, macam mana Ustaz? Kami ini dan datang bulan. Macam mana kami datang bulan ni? Ustaz kata sembahyang. Datang bulan dimaafkanlah. Ya, tidak perlu qada. Sedangkan ibu-ibu perlu qada kan kalau datang bulan sembahyang? Tidak perlu. Jadi tidak apa, dimaafkan. Jangan pula yang laki-laki. Ustaz, aku pun datang bulan bintang lah Ustaz. Ini tidak asli perempuan. Tidak boleh. Laki-laki tidak. Wajib sembahyang 5 waktu. Apapun berlaku. Tidak mampu sembahyang berdiri, sembahyanglah duduk. Ustaz, kakiku sakit, tidak boleh duduk. Baring. Baring tidak mampu mengiring. Mengiring tidak mampu dengan isyarat. Isyarat mata. Isyarat mata tidak mampu. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Meninggal dunia sudah dia. Jadi tak boleh tidak mesti kita menunaikan salat. Ya. Jadi yang tidak boleh menjadi ibadah adalah kita berniaga kan. Ini contoh kedai runcit, panjang pula cerita kedai runcit. Berniaga, jual pula dadah dalam kedai. Jual dadah, jual ganja. Orang tanya, makcik ada jual ganja kah? Kami singat. Ini bawah ni ada ni. Berapa kilo kamu mau? 2 kilo. Ini tidak sah, tidak jadi ibadah sebab dia menjual yang haram. Ataupun berniaga-niaga jual arak. Rupanya dalam almari peti ais itu ada arak. Tidak sah, tidak jadi ibadah sebab menjual yang haram. Yang sah yang diharuskan menjual oleh agama. Kalau cerita Piramli dulu itu lain cerita. Orang tanya, ganja. Berapa kilo? 5 kilo, ambil. Open. Tiba-tiba orang tanya, belacan ada? Belacan? Jangan bising. Itu kiasan tuan-tuan. Zaman itu dulu. Kiasan. Ya, belacan disembunyi, ganja terang-terang, itu kiasan kepada kita lah. Ya, tentang. Jadi jangan susah hati. Ibadah ni kita boleh buat apa saja kalau yang penting niat kerana Allah jadi ibadah. Jangan tinggalkan perkara yang fardu. Sembahyang jangan tinggal. Jadi ibadah. Insya-Allah. Jadilah kita orang saleh. Bila jadi orang saleh, insya-Allah orang saleh kalau dia meninggal besok selamat dia insya-Allah. Selamat sakaratul maut. Yang penting jangan syirik. Selamat ketika dicabut nyawanya oleh malaikatul maut. Ya, datanglah malaikatul maut dengan wajah yang berseri-seri, wajah yang indah, datang kepada kita melihat begini, ya Allah, ini rupanya malaikat. Selama ini kita dengar dicerita orang dalam kitab, tetapi kita tidak tahu, tidak pernah melihat wajah malaikat. Inilah wajah malaikat yang sebenarnya. Innal ladzina qalu rabbuna Allah summa taqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Ya, bila datang malaikat, sesungguhnya orang yang mengatakan dia beriman kepada Allah dan istiqamah, kemudian ketika malaikat datang, ya, janganlah kamu takut dan janganlah kamu bimbang dan janganlah kamu gentar, sesungguhnya berita kabar gembira dari Allah kepada kamu, kamu akan dimasukkan dalam syurga. Itulah matlamat kita tuan-tuan. Itulah matlamat kita. Kita hidup di dunia ini, ada setengah kita bukan di sinilah tempat lain. Setengah kita bukan di sini tempat lain, menderita di dunia. Dalam keadaan miskinnya, susah kehidupannya, anaknya tidak ada kerja, suaminya tidak ada kerja, sakit, istrinya pula makan pagi, makan petang, kais pagi, kais petang. Orang miskin menderita. Sudahlah menderita di dunia, menderitalah di akhirat kerana meninggalkan ibadah-ibadah yang Allah perintahkan. Rugi dia dunia akhirat. Bila orang nampak kita di dunia ni miskin, ya, tidak larat, ya, seperti orang hina, tapi yang penting Allah pandang kita. Yang penting Allah sayang kita. Kerana dunia ni hanya sementara. Akhirat yang kekal abadi selama-lamanya. Siapa di kalangan tuan-tuan di sini yang berumur 150 tahun, angkat tangan, saya bagi hadiah. Saya bagi hadiah. 150 tahun. Tentulah tidak ada kan? Tidak ada. 100 tahun? Tidak ada. Yang biasa kita dengar di Malaysia ini yang terkenal umur 98 tahun, itu biasa kita dengar di Malaysia. Tapi 150 tahun sudah tidak ada. Kalau ada pun orang itu orang yang istimewa, popular,
karena umurnya 150 tahun di dunia ini. Jadi sebab itulah kita kata para ulama, dunia ini hanya ladang tempat kita bercocok tanam untuk kita tuai besok di akhirat. Ladang maknanya kita banyakkan amal ibadah kita di atas muka bumi ini supaya besok di akhirat kita menjadi orang yang bahagia, menjadi orang yang gembira, menjadi orang yang kaya di akhirat. Menjadi orang yang bahagia, tuan-tuan. Dunia ini hanya sementara, sementara saja. Akhirat yang kekal abadi. Ini yang kalau kita renung-renungkan, tuan-tuan, di tengah malam kita bangun pada Allah tengah malam, renungkan, ya Allah, aku ni akan mati, aku pasti mati. Tengok jiran sebelah sudah mati, tengok orang sana sudah mati, aku lagi yang bawa jenazahnya pergi tanah perkuburan. Ya Allah, takkan aku tak mati? Melihat orang membawa jenazah ke tanah perkuburan menjadi iktibar kepada kita bahawa satu masa nanti kita akan mati seperti orang itu. Sebab itu tidak sempat kita berseronok-seronok, tidak sempat kita bergembira-gembira di tanah perkuburan, tidak sempat kita bercerita pasal bola di tanah perkuburan, tidak sempat kita bercerita pasal artis di tanah perkuburan, tidak sempat kita bercerita pasal hal-hal keduniaan di tanah perkuburan kerana kita insaf. Insaf bagaimana? Insaf mengenangkan kita akan mati besok dalam liang lahat yang gelap gelita. Ditanam di dalam itu, diletakkan kayu, ditimbus kita seorang diri. Ketika itu bayangkanlah kita ditanam seperti orang lain ditanam. Apakah kita rasa gembira? Sebab itu kita sentiasa ingat Allah, Allah, satu masa nanti aku akan mati, ya Allah. Jadi sebelum kita meninggal dunia, wa tazawwadu fa inna khaira zadi taqwa. Hendaklah kamu berbekal dan sebaik bekal itu adalah takwa. Amalan takwa, banyakkan amalan takwa. Sekurang-kurangnya jangan tinggalkan ibadah-ibadah yang asas, terutama solat 5 waktu. Jangan tinggal. Sesekali pun jangan tinggal. Kecuali kalau orang itu masuk ward di hospital, kakinya sudah disimin, tangannya disimin, semua disimin. Ustaz, macam mana aku solat? Itu ada caranya. Orang yang solat sambil sakit. Ini kita masih sihat, masih boleh melangkah, tidak ada halangan untuk kita beribadah. Kenapa tuan-tuan saya cerita begini? Kerana di Palestin, ya, di Baitul Maqdis, payah orang masuk ke masjid. Payah. Kalau ada pun tentera Israel, Zionis Israel akan tembak. Orang solat di bulan Ramadan ditaruh asap. Sengsara, tuan-tuan. Masya Allah. Ya. Jadi sebenarnya topik adab-adab masjid tidak habis pada malam ini, insya-Allah, kerana masuk kena-kena lain. Ya. Apapun sebagai kesimpulannya daripada kuliah malam ini, pertama sekali marilah kita sama-sama renungkan diri kita, satu masa nanti kita akan kembali ke rahmatullah seperti mana orang-orang lain. Jadi perbaiki ibadah kita, ya, perbaiki solat kita, banyakkan amal kita. Sama ada Dajjal datang atau tidak datang, kalau kita beriman kepada Allah, banyak ibadah, kita selamat. Selamat masuk dalam kubur, tidak disiksa oleh malaikatul maut, ya, mungkar-nakir, dan selamat meniti titian siratul mustaqim hingga kaki kita melangkah ke dalam surga Jannatul Firdaus bersama para anbiya, para salihin, ya, dan lain-lain lagi, insyaallah. Jadi cukup setakat itu tazkirah ringkas pada malam ini. Yang benar itu datang daripada Allah Subhanahu wa taala, yang salah dan silap datang daripada kelemahan saya sendiri. Saya mohon ampun dan maaf, ya, pada tuan-tuan yang hadir pada malam ini. Sekian, kita sudahi dengan membaca doa tasbih kifarah dan suratul Asr. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wal asri innal insana lafi khusr wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.